Pusing, Syaira, pusing. Ye. Pusing ba? Oh. Pusing. Abis ka. Picture. Syaira. Wah. Bahu. Tunak ulas tu pak. Ikon katumbusan. Ha? Yang busal dai. Bak pun dah tu. Sai konek pun eh. Ki, sore dah lemak salat. Di bawah mangga salat. Sore dah kena. El. Bien, cabrón. De México, tantas. Ah. México, tantas. Sa tomo ya no pisi, que no me acuan. ¿Hombre? Abot, dale. Abot, dale. Mau an pokon bahasa tu. Dengan eh. Temporal risa kayak nak pemain dan betul. Dia nak terhon figur og. Oh satu padi nak mana ilusop. Sok besar. Ya ilusop tu besar. Dari coran ni connection sah. Oh. Terus. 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 Terus.